Kalau main ni pet lah. Sampai ke rumah. Dah kena belum? Satu terus tutup dia. Kita tu tukar lah TFM. Test storm juga. Test storm satu tu. Main TFM lah. Kumpul main TFM ke sikit. Main test storm TFM. Tapi test storm sesuai scroll dah. Dua tiga. Macam mana diorang tak nak buat map baru? Macam mana buat map baru kan? Kalau macam ni je bangang ni player main Sandstorm tu. Haa tu lah. Operation. Upgrade lah. Map baru pun tak boleh juga ni, lag. Upgrade map baru? Upgrade map Sandstorm lah. Dia sama map Dia cantik again. Modern ke. Tak nak. Ambil damage. Itu macam panic space. Macam panic space tu. Nanti ya bari. Tak lah. Kena kepala satu. Senang saya nampak kepala. Dulu tak. Oh laju. Big Boss Kick Shop. Kick Shop? Dengar. Dengar bodoh. Kepelet babi. Comel babi pelet-pelet macam tu. Kick Shop. Kick Shop. Kick Shop. Tapi kita tak ada lagi. Ya, babi comel bodoh. Tak tahu comel lah bodoh. Dia tu pun diam lah. Dia tengok. Ada orang yang kerasa. Isok. Diam lah babi. Dia mampus lah. Thank you, Babau. Pak bos, isok bos. Ada bodoh mak, kena banyak banyak bodoh dalam A, dalam A. Yeah. Kena banyak, kena banyak. Ye yeah, ye yeah juga babi, tapi tak payahlah KL. Patik. Siapa? Thank you. Belakang A, belakang A mah, datang, datang. Bodoh, datang. Dekat tank kan? Ya mah. Mati sama kau babi. Tak payahlah mama dah. Mission accomplished. Astagfirullah. Timbuk ri. Eri, dia masuk pun tak lagi. Hah? Dia gimana bodoh? Quick shop. Quick shop, quick shop. Quick shop, quick lah. Masuk Ari, kena bully bongok Ari ni. Tak kau. Betul lah. Nombor segi fit ni. Ah. Tapi sidik memang fit lah Ari. Sidik. Astaghfirullahaladzim, keluar masuk, keluar masuk. Mission accomplished. Dia tak pas pick aku. Yang dia kan dia semak satu telinga aku. Babi. Babi. Kau buat apa? Dia free bodoh. Tak. Aku dah tembak babi. Duit. Duit. Tak ada. Duit budak tolong mambang tu tengok. Ada. Itu malu pada tadi aku hit dia. Tak. Duit. Siapa tah tadi? Duit pistol lah. Enggak pistol aku tu. Pistol aku petah. Pistol aku Glock biasa. Pistol aku Destiny. Dia bagi weapon. Hari masuk hari. Pokok membahayakan kesihatan. Ingat tu. Dah ingat eh kawan-kawan. Dia mah. Dia mampus lah. Rejoin eh, pantat. Didos. Didos. Kau didas eh? Ari tengok. Sekejap tu sekejap. Ari. Dia tekan like Ari. Boss. Dah 5k belum Ari? Bobby hop ke apa? Ha? Dah. Wanjing. Dah. Belum lah. Eh, tak ada claim oh. Kau masuk depan kan? Aku masuk belakang kan?
5 kit dah. Belum lagi, 3 lagi lah. Ni kau gimana ni? Masuk hari. Aduh, hari ini semua alah kakak tak kasi eh. Kau gelap apa bodoh sidik? Jangan babi gemuk. Dek apa nama mah dek eh? Kau tahu dek? Diam babi. Diam babi. Last bodoh kau main. Aku tukar masuk kau bodoh sidik. Jangan nak disclose aku eh. Eh, kata ayat ni. Diam. Diam. Diam bodoh. Baik aku kira bawah eh. Dah tak ada time dah. Satu tiga eh Neo. Noob siya. Berapa mah view lah? Dah berapa view dah? Hmm? Dah berapa view dah? Dah turun belum? Dah turun. Okay, bagus. 40. Butuh 40 babi, ramai babi. Tak adalah. Termasuk Airy 18. Okay. Okay. Oh, ramai tengok buat apa. Tolong tekan like eh, tolong tekan like eh. Alhamdulillah. Lahai, bunuh ramai. Alah. Alah, laju pula datang ah. Masuklah gila Harry. Asal. Headshot. Alah, duduk tu KS babi Zakimi. Pojok tak dulu. Sini. Stop lah. Di. Diffuse. Butuh diffuse. Saja. Sidik dengan set eh sidik. Lah, noob juga. Lah, hai. Diamlah. Noob juga. Eh. Aku macam kau apa Syah hari nak main jadi bagus. Mission failed. Kita orang tak hari-hari main dek. Kita orang talented. Memang skill lah. Ui, T ada dua. Siapa yang tolak aku ni? Ada lagi mah? Set lah. Kau sadar kan? Eh, mati. Ada dah. Cepat lain. Cepat lain bodoh. Tak payah lah. Di sini bos, di sini bos. Aku nak ambil gambar. Di sini. Di sini bodoh bos. Sini lah. Bapak kau bang. Pergi bodoh bang. Bapak jauh. Tak, aku jauh. Aku buat sikit bang. Cepatlah dia. Bapa ni. Dah free ya. Tak bawah. Apa dia tembak tu? Babi Hakimi. Weh, tak tembak tu. Siapa bodoh? Sidik eh.
Si, boss ke? Babi aku buat top pantat. Kimi, siapa bodoh? Tertembak tu. Ha? Tertembak? Tertembak, bukan aku. Oh. Ah, tipu. Ya, boss tu sebab. Eh, kau dah buat top. Wey. Capuri. Ha. Lagi je lah ri. Satu hit eh. Malu ri. Tengok big boss. Mana lagi? Ish. Tak faham cik bro tim ni. Kan boss kan? Macam main solo. Solo. Tiga orang yang main di sini. Pakai ketuk. Tak apalah si bye. Siaplah. Double kill. Ultra kill. Headshot. Excellent. Ti. Okay, come on ping. Lagi, turun lagi, turun lagi. Balik lagi ke? Masih. Tentu je. Boleh lah, lemak. Ah, belakang Didi lah. Belakang Didi, ada kanan kau, siap kanan, siap kanan. Okay, masuk L. Beda. Miss. Ping asal naik balik. Okey je ping kau. Taklah. Selalu low dan Faiz ya. Nasib dia tukar weapon. Bayi luar lah. Itulah, Yaskin ni lain macam lah. Kemudian Astaghfirullahaladzim. Tribok ni, mati dah. Mati dah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Eh, Eddie. Kita masuk L dia. Mission accomplished. Ini ada dalam hati. Tak ada dalam hati. Double kill. Aduh. Weh. Top lah tu.
Oh, pierce. Pierce. Mak, dah gantung. Mak. Janganlah bodoh alah. Betul lah. Siapa dia tadi di belakang tadi? Atas mah. Ada lagi mah. Double kill. Dah shit lah si babi lah. Atas bos. Bodoh. Alah. Laju si. Pedih lah. Tapi dia shoot claim motion. Dia ke? Dah pedih. Kesabarannya banyak kan? A bomb has been planted. Belum fikir ke mah? Ha? Belum fikir ke? Ya, tengok. Belumlah. Mana ada fikir. Ingat kenapa streamer number 1? Bullshit lah streamer number 1. Ah. Kiss my ass ah. Dahlah tajuk sama Cadi. Malu. Oh. Power shot tim aku. Si jantan. Tolong tekan like eh guys. Like, subscribe, share. Share itu gratis. Setitik share itu adalah rezeki daripada Allah. Sama macam mandi. Terima kasih yang share semua sekalian. Ramai lah, 4 ekor. Mana? Si Budi ni sibuk lah. Si Budi! Huuu! Saksial! Huuu! Woi! Babi dia bagi tu aku yang ayam ke? Tengok bos ni lambat sahaja. Ni AFK ke apa? Depan apa? Ada lagi. Tangga tak. Ni. Belakang lah. Cepatlah sidik dekat kokoh lah mana. Dah keluar dah takde buruk sidik. Hah? Tak ke mana dah. Ah, stop dia lagi. Apa? Mission accomplished. Hai, shot ni bos. Kokoh ada eh. Benda lah. Oh, baik siap bos. Eh, tank dah sampai gila korang. Baik lah CD. Nice lah CD. L L3. Dah ada orang ke kat dalam? Dah mati lah kot. Huh, baik lah Airi. Oh lamak. Ah, free kat window. Home. Bau bodoh, bau apa? Ada koko mas? Mana? Tak ada dah. Ada action. Action lah. Kalau tak guna. Ni.
Tak medik pun Dori. Mana? Ada mah. Thank you backup Ri, thank you backup Ri. Backup apa? Aku jalan bawah. Tak backup mahal. L. Mati Ri. Useless ya team. Bos ni memang tak keras eh. Padahal budak tu kat tank. Abanglah. Ada mah. Aku cakap dah budak tu kat tank kan. Hei, inilah degil. Mana babi? Inilah degil tak cakap tak dengar cakap member. Apun dengan aku cakap engkau aku siapa cuba. Eh, streamer number 1 kan. Streamer number 1 Road to 5K. Streamer number 1 tak payah nak update Road to 5K, Road to 10K. Sub pick ah. Habis siapa makan kopok ni? Duduk dekat. Airi lah bodoh. Mampus engkau, aku tak kisahlah kau tengok kau gemuk. Ya, aku nak makan kopok bodoh ni. Airi makan ais, aku makan kopok. Dah bajak. Aku makan kopok, babi sedap sihat ni. Sabar bodoh. Makan ais lah, sedap. Jadi isap ais. Jadi minum makan sup je bodoh. Bubu makan Maggi makan bubu. Kesian bro Sidi kau ni. Dia budak NS lah. Mission accomplished. Bro habis tadi tak tanya pun bodoh. Koko ada. Mah elak eh, tak cakap pun eh. Ni makan. Thank you. Hey, pon dia mah, tolong pon dia. Bawah. Si budin dia buat apa? Cuk. Apa buat aku? Ini setting ni. Kalau bos jaga tank memang bos hancur lah. Bila masa aku jaga tank babi? Kau kena mati tadi eh. Gumah. Ada lah tank. Stop dia terima. Macet. Bodoh bos belakang. Ha? Belakang. Ha. Pit. Kena cakap, jangan sampai kita marah. Kan. Sini cepat lah sini lah bos. Aku dah balik smoke kat sana. Sembah dah mati. Temban aku bos. Ya bos. Terima kasih bos. Aku low gila tak payah aku low. Serius. Aku low pun katang mati. Bye bye. FK. Dah cakap lah benda ni semua. Muka aku. Nah.